antara kemeriahan Pahang menentang JDT. Enam setengah petang. Ah, kita berjumpa dengan Otai SDM hari ni. Lambat-lambat untuk hari ni, game Pahang JDT 2-0, siapa skor? Zilov, 2-2 biji. Satu je, satu boleh lagi. Bebas. Satu bang. Cantik bang. Nama bang? Rahmat bin Sumarti bang. Alhamdulillah, luaskan kuasamu Johor. 4-0 malam ni. Prediction hari ni bro? Prediction hari ni Pahang 2 JDT 1. Siapa skor untuk Pahang? Okay, bang ini Zilov 1 biji. Dan satu lagi Sadil. Eh? Yakin ke Pahang boleh menang? Boleh malam ni. Malam ni Johor menang 2-0. 2-0. Siapa skor? Zilov. Okay, alright. Lepas tu soalan panas satu untuk penyokong JDT. Satu Malaysia cakap JDT menggunakan referee untuk menang game. So apa komen untuk netizen? Alright. Okay, thank you. Sedap yang makan bro. Prediction hari ni? Prediction menang 2-0. 2-0. Siapa skor? Siapa weh? Akia. Dengan Tafawi. Eh, ada yang sebut Akia Rashid. Akia. Mayat. Kita orang Kedah. Orang Kedah. Okay. Alright. Okay tuan. Bagi sedikit kata-kata kepada penyokong-penyokong kedua-dua belah pihak. Okay. Untuk Pahang dan JDT. Fan JDT. Dua-dua fan adalah yang terbaik di Malaysia. So, tunjukkan yang fan dua-dua fan ni adalah profesional dan yang terbaik. Okay. All the best untuk JDT, all the best untuk Pahang. Alright, thank you tuan.